tidak mempunyai sebarang data rekod pribadi, sebagai contoh rekod pergigian atau lain-lain. Proses mengenal pasti identiti 139 rangka mangsa pemerdagangan manusia yang ditemui di Wang Kelian, Perlis, berhampiran sempadan Malaysia-Thailand dijangka sukar. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata pasukan perubatan menghadapi tugas sukar jika terpaksa pergi ke Myanmar dan Bangladesh untuk bertemu waris mangsa memandangkan identiti sebenar pelarian tidak diketahui. Dalam hal ini katanya Malaysia meskipun tidak berdepan masalah untuk menjalankan proses bedah siasat, namun maklumat sokongan amat diperlukan. Ketika ini Kementerian Kesihatan akan memberi segala bantuan dan sokongan dari segi forensik. Kita memerlukan sedikit maklumat tambahan, latar belakang. Sini tak ada apa-apa pun. Sebab semua 300 lebih orang yang menjadi mangsa itu, we could actually, the parts, we could identify everybody kerana we had a lot of information. Di dalam perkara ini, that will be a limiting step. Unless we go back to Bangladesh atau Rohingya and then get the data to bantu kita. Datuk Seri Dr. S. Subramaniam ditemui selepas merasmikan persidangan penyelidikan klinikal di Georgetown. Pihak kementerian akan menghantar pakar bedah tambahan ke Hospital Sultanah Bahiyah Al-Ustar dalam masa terdekat untuk kelancaran proses bedah siasat sejurus rangka berkenaan tiba.